Adakah bacaan Al-Fatihah kita sebelum ini betul? Betul. Cuba tuan-tuan cerminan diri. Sama ada tuan-tuan pergi berguru ataupun tengoklah, mungkin ada satu, saya pernah nampak, saya banyak belajar di YouTube juga yang dikatakan cara bacaan Al-Fatihah cara yang betul, ataupun cara bacaan Al-Fatihah ikut Nabi. Mungkin ada tajuk macam itulah. So sebab apa? Kemungkinan lah kita punya kehidupan sebelum ini cukup struggle, cukup susah, cukup banyak cabaran dia. Sebab mungkin doa kita tidak tercapai. Kenapa? Di solat 5 waktu kita sehari itu bacaan Al-Fatihah pun tidak betul. Setuju atau tidak setuju, tuan-tuan? Betul. Kemungkinan di situ puncanya. Kemungkinan di Tidak situ ada. puncanya, tuan-tuan. That's why Betul. perlunya Al-Fatihah itu jugalah. Sebab Al-Fatihah ni ada apa ni, surah permulaan Al-Quran. Eh? Ibu segala ayat dalam kandungan Al-Quran. Sebab dia ada ilmu apa ni, ayat yang terawal, ayat yang pertama dalam Al-Quran. Jadi bagi saya memang tepat sangatlah kita perlu gunakan ayat ni sebagai ayat pendinding, ayat untuk mencapai matlamat, tuan-tuan. Yakin sajalah itu. Memanglah saya nampak macam mungkin tidak adalah macam dari segi Nabi mengamalkan benda ni kan, cuba, tapi dari segi kita kena usaha dengan cara yang betul supaya benda ni ada penghasilannya. Dan yang penting di sekarang ni yang kita belajar adalah tentang persoalan dia, adakah bacaan Al-Fatihah kita ni betul selama ni, selama kita hidup 40 tahun, 50 tahun. So, ada kemungkinan tidak betul. Tuan-tuan, saya pernah belajar surah Al-Fatihah ni sepanjang hari, ayat itu saja yang dibelajar. Sepanjang saya pernah belajar benda tu, saya belajar di surau, satu surau lah di Bangi ni. Surah Al-Fatihah saja. Sepanjang hari daripada jam 8 sampai jam 5. Belajar Al-Fatihah saja. So kita kena perbetulkan, tuan. Kita takut lah. Ha. Kalau kita nak, uh, kalau kita usahakan bermula pada hari ini, kita akan usahakan belajar benda tu, insya-Allah lah amalan yang selama ni kita buat solat, insya-Allah diterima. Tapi kalaulah kita tidak ada usaha untuk belajar perbetulkan kita punya surah Al-Fatihah, ada kemungkinan saya tidak boleh judge benda tu, hakimi benda tu. Ada kemungkinan mungkin amalan kita selama tidak diterima sesuai, mungkin hidup kita ni susah. Mungkin di situ dia punya turning point dia, tuan-tuan. Kemungkinan di situ. Sebab kalau kita tidak betul surah Al-Fatihah dalam bacaan solat kita punya solat tu tidak terima, tuan-tuan. Betul ke betul tu? Saya bukan ustaz tapi ini yang saya belajar, saya pegang. Dan saya berpegang kepada itu, teknik pernafasan tu perlu disusuli dengan surah Al-Fatihah. Bagi saya ayat yang paling tepat untuk kita gunakan. Dan seiring dengan kita punya kehidupan dalam menegakkan tiang agama solat kita sehari semalam. Sebab kalau surah Al-Fatihah itu tidak betul, memang solat kita tidak langsung tidak dipandang, tuan-tuan. Jadi cuba perbetulkan untuk kita membuatkan dalam kita proses belajar ni. Okey, Allah lebih pandang kita punya usaha. Jangan kita lihat yang kita dulu tidak betul. Contohlah, rupanya selama ni kita punya bacaan tidak betul lah. Tak apalah. Tapi sekurang-kurangnya hari ini kita sudah belajar. Selepas ini kita ada usaha ke arah itu. Jadi soal penerimaan yang lepas tu tak ada masalah. Jadi dalam keadaan kelas hari kita hari ini, kita berbalik kepada basic lah, senang cerita. Back to basic. Back to basic. Ya. Jadi kalau bilang apa bacaan Al-Fatihah tu, kalau tak betul lah ceritanya kan, sebutan apa semua tu. Oh, jadi kalau sembahyang tak sah lah tu. Bukan soal tidak sah. Soal tidak sah tu biar Allah yang tentukan lah. Sebab tidak sah ni banyak faktor juga. Mungkin dari segi khusyuk kita tidak betul, mungkin wuduk kita tidak betul. Jadi kita buat yang terbaik setakat mana yang kita boleh lah. Tapi soal basic tadi, soal Fatihah ni, kita ada pilihan selepas ini. Cubalah perbetulkannya dengan apa cara sekalipun. Sama ada kita belajar secara online, dan juga mungkin kita belajar dengan seseorang ataupun dengan kawan-kawan kita yang rapat ni, yang mungkin dia ni ahli ahli agamawan kan, ataupun orang yang warak. Cuba kita belajar dengan dia, bertalaki dengan dia. Ustaz, boleh tak pendengarkan bacaan Al-Fatihah saya ni betul atau tidak? Boleh tak saya bacakan sekarang? Ustaz, betulkan mana yang salah, mana yang betul. Banyak faktor juga kadang-kadang kan. Kalau banyak faktor juga kadang-kadang sebutan tak boleh tepat. Ada faktor juga yang boleh mengganggu, weh.
That's why kita kena contoh, usaha saja. Sebab ini bersangkut paut dia dengan matlamat kita untuk menuju ke syurga. Itu saja lah maksudnya. Kan? pasal kadang-kadang kalau pakai gigi palsu ni pun Ya. kadang-kadang ada ini sebut itu. Ya. Tapi yalah, kita faham dari keadaan. So janji kita berusaha. Even kalau macam kita contohlah hari ini kita tidak mahir bacaan Al-Quran, tapi kita belajar Al-Quran. InsyaAllah kalau kita mati dalam keadaan kita belajar, InsyaAllah ganjaran surga dia akan dapat. Betul. Tak perlu tunggu dia pandai pun. Tetapi dalam perjalanan dia pergi belajar Al-Quran, menuntut ilmu Al-Quran, InsyaAllah amalnya untuk menghabiskan ilmu Al-Quran itu akan tercapai. Sebab dia sudah berusaha. Tapi dalam perjalanan dia meninggal. Sama juga macam bacaan Al-Fatihah ni. Jangan kita mengungkit atau mengulangi kisah-kisah silam yang dulu. Allah, ruginya. Jangan tuan-tuan. Allah tu lebih mengampun, lebih mengasihani. Kita perlu teruskan sejak ke hadapan. Janji usaha tu ada tuan-tuan. Tak kisahlah kita belajar dengan kawan ataupun yang paling dekat dengan kita dengan YouTube lah. Belajar saja. Macam saya memang banyak benda bukan setakat Al-Fatihah lah. Ilmu-ilmu komputer, ilmu internet apa semua saya belajar dekat YouTube juga. Malas aku mau pergi tempat belajar, mau pergi bayar apa semua kan, sedangkan depan handphone ada. Percuma pula tu. So sama juga lepas ilmu bacaan Al-Fatihah ni. Seboleh-bolehnya rujuk sajalah, yang paling tidak pun dekat YouTube ataupun Facebook. Ada tu. Pelajari dan perbetulkan tu. Benda yang paling basic. Kita banyak asyik belajar basic kan dekat Zuhris, dekat Gemilang, basic. Tapi kita pakai Islam kan. Kalau kita kita berdoa tapi bacaan Al-Fatihah itu tidak betul, macam mana berdoa itu perlu makbul? Persoalannya tuan-tuan. Persoalannya di situ. Jadi berbalik kepada di situ tadi. So dengan adanya teknik pernafasan yang betul, dalam keadaan damai, tenang, ada sokongan dari segi pendengaran, panca indera kita mendengar suara-suara alam, dan juga dalam keadaan tenang, gelap, dan perut kita dalam keadaan yang okey, tidak kelaparan. Di situ kondisinya memberi kita supaya lebih betul mengamalkan teknik pernafasan ni, walaupun selama ini kita tidak betul caranya. So hari ini alhamdulillah kita kongsikan ilmu ni supaya dengan cara ini sajalah saya yakin dan percaya lebih kurang sama jugalah kalau kita tonton belajar dengan orang yang lain. Saya yakin dan percaya lebih kurang sama, tapi dalam banyak sifu yang cakap dengan 8 orang, ada satu sifu ni yang betul-betul underground, yang saya belajar dengan dia, saya amalkan dan saya lebih suka dengan cara itu. Selari dengan seiring dengan maknanya kita tidak lari pada sifat kesyirikan dan benda yang boleh tergelincir kita punya keimanan. Sebab kita seiring dengan bacaan Al-Fatihah tu, sebab kita membawa supaya basicnya tu adalah kita juga kena perbetulkan kita punya surah Al-Fatihah tadi. Barulah kehidupan kita lebih tenang. Kalau kita dalam keadaan income contohnya 1,000, 2,000, insya-Allah dalam keadaan cukup maknanya kereta tidak rosak, kan? Handphone tidak masuk air, kan? Anak sehat. Itu yang kita nak. Dengan apa? Dengan adanya tadi ni dalam keadaan kita ni tenang sepanjang masa. Dengan apa? Dengan amalan yang kita buat, yang kita perbetulkan. Teknik pernafasan satu, yang kedua adalah teknik bacaan Al-Fatihah tu. Sebab Al-Fatihah ni kalau kita fahamkan maksudnya adalah ilmu umum kitab. Apa maksudnya? Apa maksudnya? Umul kitab. Ustaz, Cikgu Yusuf boleh kongsikan tak? Ya. Apa maksudnya Al-Fatihah umul kitab? Apa maksudnya? Umul kitab. Ya. Dia banyak Al-Fatihah ni, dia banyak kan? Dia banyak gelaran dia, Pak. Dia punya nama. Ya. Banyak nama kan? Ya. Salah satunya dia ni satu ayat pembuka lah. Segala bentuk pembuka. Pembuka untuk rezeki, pembuka untuk mengadakan majlis, pembuka untuk kesyukuran dan sebagainya. Jadi kita diajar supaya bacaan surah Al-Fatihah pun sudah memadai, walaupun kita tidak hafal banyak surah kan. So berbalik kepada di situ juga. Saya cakap tadi, walaupun kita hafal tapi tidak semestinya betul bacaannya tu, kita kena perbetulkanlah supaya seiring dengan bacaan kita tu
nafas kita yang betul, dan juga teknik bacaan Al-Fatihah itu secara tidak langsung. Dan insya-Allah seandainya betul lah bacaan Al-Fatihah itu, mungkin di situlah insya-Allah menjadi al-sebab apa matlamat yang kita capai, insya-Allah tercapai. Lebih-lebih lagi dalam baki 100 hari ini. Nampak? So sekali lagi saya ulang sekali lagi, saya ini bukan ustaz, saya bukannya kata belajar di sekolah pondok, saya cuma berguru sebenarnya. Berguru, dan hari ini saya kongsikan sebab perguruan ini ada kesamaannya. Yang ustaz ini cakap okey betul kena baca surah Al-Fatihah. Ada satu lagi ni setiap hari dia cakap kena baca Al-Fatihah 20 kali sehari setiap habis subuh dan habis maghrib, kena baca untuk melancarkan kita punya rezeki. Rezeki pula bukan semestinya RM2, mungkin juga rezeki sudut-sudut pandang yang lain. Kebahagiaan satu rezeki, kesihatan satu rezeki, rezeki sudah pasti satu rezeki, kan? Jadi benda-benda begini kalau betul lah bacaannya tadi, insya-Allah pencapaian benda yang kita mau capai itu tercapai lah, sebab kita sudah berusaha untuk perbetulkan keadaan tu, kesilapan kita, kekalifan kita sebelumnya selama ini. Jadi kita usahakan setakat mana yang kita mampu lah. Jadi jelas yang itu. Jadi benda ni perlulah sebaik-baiknya diamalkan. Kalau bagus adalah setiap hari, bagus. Kalau tidak pun 3 minggu sekali, dan paling tidak pun seminggu lah sekali, sesuai dengan hari Jumaat tu adalah sekali seminggu kan. Sebab kita mau kejar target ni dalam masa